Bekas ahli Parlimen Klang Charles Santiago hari ini memohon maaf secara terbuka kepada pendakwa Dr. Zakir Naik kerana memfitnah melalui kenyataan pada satu ceramah 4 tahun lalu. Charles membuat permohonan maaf itu selepas Mahkamah Tinggi mendapati kenyataan beliau dalam ceramah bertajuk Liberation Tigers of Tamil Eelam pada 25 November 2019 memfitnah Zakir. Hakim Dato' Akhtar Tahir yang memutuskan demikian bagaimanapun mengambil maklum daripada mencemarkan imej dan reputasi Zakir. Kenyataan itu sebenarnya meningkatkan reputasi plaintif sebagai seorang yang berpengaruh di negara ini. Oleh itu, mahkamah memutuskan plaintif tidak berhak mendapat sebarang ganti rugi. Tetapi oleh kerana kenyataan berkenaan adalah fitnah, mahkamah mengarahkan defendant memohon maaf secara terbuka atas kenyataan yang mengaitkan plaintif dengan penahanan dua ahli DAP katanya. Selesai membaca penghakiman itu, hakim kemudian memanggil Zakir dan Charles untuk tampil ke hadapan dan mengarahkan Charles meminta maaf secara terbuka kepada Zakir. Selepas Charles membuat permohonan maaf, Akhtar kemudian bertanya kepada Zakir sama ada beliau menerima permohonan maaf berkenaan, yang kemudian dijawab ya.